Pues Pues yo, como carnal. Fortnite, capo. Son son. No, pues más destino, son son. Capo, pues. Son son. Oh, Swan Som. Son son. Esto porque que Thai panda lo guatino. Tengo mal, eso es bunyi son son gitu lah. Ada mau lah. Faruk Din. Kalau salah lu, salah lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wih, support kok kita itu ya nih. Oke yo, support kita. Hahaha, misalnya kali ini. Assalamualaikum. Namo bako ya wibih lah. Saya nama Faruk Din Hawa. Ngaji? Rung rian ban arai kah? Nibong Chua Batam. Nibong Chua Batam, kapo bo songso gak? Telat kau. Telat kau, oh, di ke dalam jalan. Omong apa tau lah nih? Cikgu bangka nak kena mari ke kuasa nak mari sendiri ni. Eh tak boleh goyah sini. Ha. Cikgu dokong. Eh. Cikgu jo baik dengan kita. Ada. Bangka mari ke demo kuasa nak mari. Hari nak kuasa nak mari. Pada-pada ke tiga ha mum blok mum sai ki ha. Isale ki be. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sorono pecah dah ingat ki demo nak tahu demo ni. Oh, pak orang ni pang lagi ni. Ha, nama? Saya nama Khalid. Nama tu lah, eh? Nama Khalid O. Nama apa? Khaldun. Pardu, ha, bakok, eh? Khaldun. Khaldu. Khalid lah. Oh, ya, tak Khalid. Khaldu. Bakok? Ali. Eh? Ali. Hari ini boleh berasa suka nak sik. Tak sungguh ni. Ramah lagi ni anak kajoh. Cikgu Suhaib nak nanti, ih budak ni pak jadi sungguh. Eh, ni adalah contoh yang baik ni. Suka anasyid, suka baca Quran. Bukan contoh yang lain, yang dalam hotel, yang bawa lampu yuk, bukan. Ha, ho, ni yang molet ni. Yang ha. Tu, yang tu buat with bakar. Ya, kan? Ya, ini yang molet, molet saja lah buat ni. Oma berapa mu sikit-sikit lagi mung jadi nagrong. Ha, mu nama po? Kali lagi. Khaldi. Nama Khaldun Ali. Ah, duk ngaji sekolah? Haji Haran. Berapa tahun? Omo eh. Cukup dak ni. Omo berapa tahun? Palah. Sejami dah. Kalau dak lagi nak suruh semak sini. Ya, suara sedap. Ha demo. Mu ni mai wak apa? Ku dak dengar suara te dak ni. Ha sungguh ni mai dak ambil kau ngupah orang ni. Ku nak pes ki. Ha tu mu ite ha. Misale. Assalamualaikum. Namo? Saya nama Sauki Salema. Bako? Salema. Oh, ngaji sekolah? Raja Tau Itiya. Aduh, Raja Tau Itiya. Cik mu nama apa? Aku nak dengar cik nama apa? Eh? Kapung po, kapung, kapung. Telat kau. Telat kau. Yalah, ni budak jalan kau ni boleh mewak natu tapi mu kure ni. Oh, mu kure ni. Mu dah tak pehik. Mu tu kuru benar. Ha. Misalnya, cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, sogo sedap. Make gapo we baju lego pira ni. Make gapo le sogo sedap selalu. Make po we yak tu tu. Tanyo ge. Make bo. Namo-namo lu namo apa? Nama saya Fajri Kani. Sogo ya ke nyanyi sani. Aku guru tak kena patah. Dah sungguh dah tengok situ tadi. Sogo sedap moti. Cuba baca satu kerak Al-Quran sikit. Buka face sikit, man. Gini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tengok sedap mung ke sedap tu, ha. A'udzu billahi kali. Bismillah lalu tak apa, aku nampak mun Allah dah, ha. Bismillah. Rawe lah kita praktik juga. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, Allah Rabbu. Oh, tekok mu buat dengan nama eh. Tekok mu eh. Oh, eh, hii, tu saat ni eh. Masya Allah. Hikit deh. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان Mujila tak buka efek hok ku nyanyi. Hok budak ni buka. Mana pula kakak Jawi ngupah yo hok ni, nipu nipu. Buka fake ku teh.
Nah, bismillah lagi sedang hihi sana ya bismillah lagi. Aku nak Ar-Rahman bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam. Tepuk tangan kepada kumpulan dia sekali. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Yeah.